Considérame. Kau cakap kau, kau setiap dikir bawa pergi PS4, kau cakap kau laku lah siap. Serius. This gun kau dah complete eh? Complete lah. Ah, that's the thing. Kau online lah, tu yang sama dia. Dizzy lah, ya. Kau beli. Kau mau beli ya? Tapi kau kena dapat, kau ada US kan nak? Man. US account. Kau buat email baru je. Dah boleh dah. Subscription fee. PS Plus nak kena beli ke? Dizzy nak kena PS Plus eh? Asia ada, why not? Weh, dah start lah, Syul. Tak rasa pula. Eh, jap. Cari ni. Eh, terjun. Ya, cabut ya. Cabut, cabut. Sudah. Ya, musuh-musuh ni bagus ya. Kan, Mbak. Kepala juga. Tak kali. Belakang. Ish, ya lah. Diorang terspawn belakang lah. Dah nampak, dah nampak, dah nampak aku.
Agent. Incapacitated. Kenapa saya aku tak terbunuh tadi saya. That's one for the friendlies. The enemy just pulled out. Oh yeah, baru mew. Yes, yes. Mana pun saya yang kau tengok online ya? Ya, aku tengok online. Okay. Okay, yes movie. Solo kami yes movie kan. Okay. Kenapa saya? Eh Leon, apa jadi? Saya dah mata tak nampak, tak dapat main. Tak nak online.